Maka barang siapa mengetahui akan Tuhannya, maka diserahkannya segala pekerjaan dia kepada Allah. Ya. Orang yang kenal Tuhan, dia malu nak memandang diri dia. Bahkan tak ada nak cakap apa. Memang semua minallah dia serah terus. Bulat dia. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Iza zukirallah, disebut nama Tuhan, wajilat qulubuhum, kocakan hati dia berlaku. Kocakan apa? Haibah. Kocakan apa? Ashkun. Kocakan ma'rifah. Kocakan rindu atau kocakan takut. Akan berlaku dua tu. Akan berlaku gegaran dalam hati. Sebut nama Tuhan, terasa benda tu. Kemudian wa iza tuli alaihim ayatu, bila dibaca ayat Allah pula, zadadhum iman. Iman yang makin bertambah. Maka diserahkan segala pekerjaan kepada Allah Ta'ala. Bulat hati dia, berlazat bergantung. Berlazat bergantung dengan Tuhan tu, lazat tuan-tuan. Nikmat. Ya Tuhan, bukakan kesedapan gantungan hati dengan Allah tu. Dan barang siapa menyerahkan pekerjaan kepadanya, nescaya sejahtera dan beruntung ni. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Ya, sebab Allah Ta'ala sindir dalam Quran kalau kita tak nak gantung dia. Dan surah Ankabut apa Tuhan kata? Masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyut la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Kalau mu fahamlah, kamu kalau mu bodoh tak faham Tuhan kata. Itu makna sindiran tajam daripada Allah. Ya. Masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya, perbandingan orang yang mengambil penyandaran selain daripada Allah. Dia bersandar daripada kuasa dia, dia bersandar daripada tenaga dia, dia bersandar daripada akal dia, dia bersandar daripada harta benda dia, dia bersandar daripada orang dan sebagainya. Bandingan dia ke masalil angkabut, macam laba-laba tuan kata. Laba-laba buat rumah kan, eh, dia jalih dia tu, dia harap lindung dari panas dan hujan. Datang hujan dia basah tak? Loncon tuan. Loncon dia. Kalau kena panas dia kena panas tak? Panas. Tak ada, tak ada atap. Kita ada atap pada tembok pun panas juga tuan. Ya. Maknanya sindiran tajam. Mu bersandar selain daripada Allah, macam laba-laba tu. Mana tidak memberi apa manfaat pun. Ya. Ittakhazat baita, dia mengambil rumah dia. Kemudian Tuhan kata apa? Wa inna awhanal buyut. Serapuh-rapuh rumah labaitul angkabut ila rumah laba-laba. Mana kamu jangan sandar kepada yang rapuh. Bersandar kepada yang hakiki sebenarnya. Wallah ta'ala. Lau kanu ya'lamun, kalau kamu faham. Ya. Satu, usikan yang paling hebat daripada Allah pada kalbi kita. Kalau kamu faham, jangan kamu bersandar pada yang lain.